Hello. Video po, macam terapu. Video ni. Oh, jadi jadi kamu nak online kopi apa? Ada, miju zana juga ya. Kupu sangai. Juga apa kupu dan kain ni bapak? Kain ni ko kain ni kupu pula kita. Hello. Aju. Kata jani bapak aju. Tiger, mana? Tiger. Tiger lagi kacau sano. Huu, kacau. Ju ini ke mana nak ju gak? Ju ayo ama mai pati. Pati, borsa pasi aku ye ju. Nari jantan. Kau kini zaman nama ayo ayo tis pasi aku sini na school pada bora aku sana lah. Ada ini thori sang ayo kau sa? Yang ju. Kata awak mai ama ini, ada lagi na. Ah, khusi pasi ini na pangsa. Krokodil. Ya, jadi ini bukan krokodil. Aw, aw. Malial ni, krokodil. Bui. Bui. Kau tu happy untuk apa? Zoo, kita ni tak. Ah? Zoo, kita children park. Children park zoo, ya udah. Ya, kisi baga. Ah, ya, kelene, kelene, ham deh na. Tadi ali. Slide kelene, oh. Sounds. Wee. Uh-oh. Guten. Did you? Not very killing it, I come on! Yeah! La boy, I'm gonna see the Johnny. Ah, la swing, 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 swing. Oh my God! Good, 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 good. Bukan lain lagi. Tiger. Uta, baby monkey. Mera sa baby monkey. Big monkey. Big monkey. Itu papa gara kalau jadi dah. Mama. Halo. Siapa dia? Ipo pertama saja, big ipo pertama. Ipo, mana kita sana? Ipo lain. Eh, lain, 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 lain.
Ipo dari tapi sana. Ipo. Ipo. Big Ipo potamas. Ipo. Lihat, ada di kantong angkut. Kosta udah sata pupu. 7 9 10 1 Wow, yang cute deh, cha. Wow, ini kok. Aku pengen aku ini suara aku tadi. Ya. Ya, tadi. Dia. Boleh. Dia. Hello. Yanju. Baby. Baby, ayna data po da. Ineko, ineko sa bayad ni skila bayad ta kusile. Kung kaman siya